Hari ni kita akan trekking dekat dalam hutan di Majlis Sukan Negara Bukit Jalil. Jom kita ikut. Trekking pakai slipper bawah. Ha, rare. Janganlah tunjuk slipper. Mana pokoknya? Sumpah lah, kalau fitness tak cukup macam nak menangis tu panjat ni. Kek lu. Cakap dekat sini ada pokok durian. So inilah misi sebenar kita nak masuk sini. Mencari pokok durian yang meroyan. Inilah yang dinamakan durian. Pokok durian. Serius eh, aku tak pernah tahu langsung dekat sini ada trail untuk jogging. Sumpah, inilah first time aku tahu dalam Bukit Jalil ni ada trail macam ni. Sumpah lawa. Tak boleh. Nampak tak dia punya trail, kehijauan dia. Macam tempat ni kawasan larangan pula. Sebab tak, patutnya daripada awal dah tahu tempat ni ada tempat trail macam ni. So tak adalah masak bosan nak mampu duduk dalam asrama yang tidur makan tidur makan. Kalau tak aku dah boleh kurus lah sebulan ni. Tapi sayang ada 10 hari je lagi aku tinggal kat sini. So oh, nyamuk memang jangan cerita lah, banyak gila. So apa pendapat anda dengan tempat yang sebegini? Bagus tapi saya takut. Takut kena ambil tindakan sebab keluar daripada kawasan. Datang ke taman larangan.